Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua lagi kita di kali ini bersama saya Puan Diela di sini. Apa khabar anda hari ini? Saya doakan semoga anda sihat-sihat selalu ya. Okey, kali ini saya nak tunjukkan bagaimana cara nak mengait Flower Granny Square seperti begini. Okay, seperti biasa bahan yang saya gunakan adalah benang, gunting serta jarum kait. Okey, untuk jarum kaitnya pula kali ini saya gunakan jarum yang bersaiz 2.75 mm. Okey, untuk benangnya saya gunakan benang yang berwarna pink, putih, merah serta hijau. Okey, mulanya kita buat magic ring terlebih dahulu menggunakan benang yang berwarna merah. Okey, seperti biasa magic ring, kemudian chain 3, 1, 2, 3, seterusnya kita buat double crochet sebanyak 12 kita buat double crochet sebanyak 12, ini dikira 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kemudian kita tarik benang supaya dia kemas. Seterusnya kita slip stitchkan di 3 chain yang awal 1, 2, 3. Kemudian kita potongkan benang di sini. Seterusnya kita gunakan benang yang berwarna pink pula Okey. Ikat dulu supaya dia kemas. Kemudian di lubang seterusnya kita slip stitchkan dulu. Kemudian kita buat 3 chain, 1, 2, 3. Okey, di lubang yang sama kita buat lagi 2 double crochet. 1, 2. Okey. Terusnya kita buat chain sebanyak 3, 1, 2, 3. Kemudian kita terbalikkan daripada sini, kita terbalikkan begini. Kemudian kita kait 5 double crochet. Ni dimasukkan di lubang ni. 1. Kemudian lubang seterusnya 2 double crochet. 1, 2. Kemudian lubang seterusnya lagi 2 double crochet lagi. 1, 2. Kemudian kita buat lagi 3 chain, 1, 2, 3. Okey, kemudian kita terbalikkan lagi daripada sini, terbalikkan sini. Kemudian kita terus buat 3 double crochet di lubang seterusnya. Okey, 1, 2,
3. Okey, chain 3, 1, 2, 3. Kemudian terbalikkan lagi. 1 double crochet. Lepas seterusnya 2 double crochet. 1, 2. Lepas seterusnya 2 double crochet lagi. 1, 2. Kemudian terus 3 chain. 1, 2, 3. Kemudian daripada sini kita terbalikkan lagi. Ni di lubang seterusnya 3 double crochet di dalam satu lubang. 1, 2, 3. Kemudian 3 chain. 1, 2, 3. Terus terbalikkan lagi. 1 double crochet. Lubang seterusnya 2 double crochet. Lubang seterusnya 2 double crochet lagi. Okey, chain 3, 1, 2, 3. Terbalikkan lagi. Terus buat 3 double crochet di lubang yang sama. 1, 2, 3. Okey, kita terus buat sehingga habis sampai sini. Okey, bermakna dalam ini ada 12 kelopak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okey, kita buat sehingga habis. Okey, bila dah habis kita kait satu keliling, kita slip stitchkan di sini, di bahagian bawah ni. Bukan di sini di bahagian bawah ni. Di sini. Okey, kemudian kita matikan benang terpotong di sini. Okey. Seterusnya kita gunakan benang yang berwarna hijau pula Kita ikat dulu benang di sini. Okey, bila dah ikat kita slip stitch dulu, kemudian kita buat chain sebanyak 3, 1, 2, 3. Seterusnya kita buat double crochet sebanyak 3. Ini dikira 1, 2, 3. Kemudian chain 2, 1, 2. Seterusnya double crochet lagi sebanyak 3 di lubang yang sama 1, 2, 3. Kemudian chain 1, lubang seterusnya 3 double crochet lagi. 1, 2, 3. Kemudian satu chain, lubang seterusnya 3 double crochet lagi. 1, 2, 3. Okey, 1 double crochet lagi. Okey, seterusnya lubang seterusnya 3 double crochet lagi. 1, 2, 3. Kemudian chain 2, 1, 2. Lubang yang sama 3 double crochet. 1, 2, 3. Okey, chain 1, lubang seterusnya 3 double crochet. 1, 2, 3. Okey, untuk bucunya kita buat 6 double crochet diselang dengan 2 chain, kemudian 1 chain, 3 double crochet, 1 chain, 3 double crochet, 1 chain, 3 double crochet,
2 chain di bahagian bucu, 3 double crochet, 1 chain. Kemudian kita buat step sebegini sehingga habis satu keliling. Okey, bila dah habis kita kait satu keliling, kita slip stitchkan di 3 chain yang awal. 1 2 3. Kemudian kita boleh slip stitchkan di sini 1 2 dan 3. Kemudian kita matikan benang, kita potong. Okey, seterusnya kita tukarkan benang kepada benang yang berwarna putih pula ya. Okey, ni. Ikatkan dulu. Kemudian kita slip stitchkan. Dan buat 3 chain, 1 2 3. Kemudian 3 double crochet. Ini kira 1 2 3. Untuk bahagian bucu seperti tadi, kita buat 2 chain Kemudian di lubang yang sama 3 double crochet lagi. Di lubang yang sama 3 double crochet lagi. 1 2 2 3. Kemudian 1 chain, lubang seterusnya 3 double crochet. 1 2 3. Lubang seterusnya, okey, 1 tambah 1 chain, kemudian lubang seterusnya 3 double crochet lagi. 1 2 3. 1 double crochet, 1 chain, 1 chain. Kemudian 3 double crochet lagi. 1 2 3. 1 chain, 3 double crochet lagi. 1 2 3. Kemudian di bahagian penjuru atau bucu 2 chain 1 2. Kemudian 3 double crochet lagi di lubang yang sama. 1 2 3. Okey, 1 chain. Kemudian 3 double crochet lagi. 1 2 3. Kita teruskan lagi dengan step seperti sebelumnya ni Kita buat sehingga habis satu keliling. Okey, bila kita dah habis kait satu keliling, kita terus slip stitchkan di 3 chain awal. 1 2 3. Okey, kemudian kita matikan. Kemudian kita potong benang di sini. Okey, seterusnya kita sorokkan benang ke belakang dulu. Okey, dah siap. Crochet Flower Granny Square. Okey. Okey, hanya setakat ini dahulu untuk kali ini. Semoga anda dapat fahami apa yang saya sharekan di video kali ini. Jangan lupa di like, share, komen serta subscribe. Selamat mengait.